51, 52, 53, putusan 54, Merdeka. Kedua penganjur agung yang ibu hormati dan yang ibu kasihi, kedua-duanya itu ialah pemimpin agung yang istimewa, yang ulung. Dengan pertolongan yang tuan-tuan bagi, dapatlah kita memelihara negeri kita yang dikasihi itu aman selama-lamanya. Meskipun tanpa sebarang pertumpahan darah, namun jalan menuju kemerdekaan penuh dengan liku, ancaman dan cabaran. Dalam menyusuri rentetan perjuangan bangsa, keinsafan dipanjatkan agar rakyat tidak lupa pada cabaran semalam serta keringat datuk dan nenek yang telah berjuang demi meletakkan anak cucunya pada kedudukan hari ini. British telah menjangka Jepun pasti akan menyerah kalah. Sekitar tahun 1943, di pejabat Perang London, British mula menggubal dasar penubuhan Malayan Union untuk memerintah tanah Melayu selepas perang. Pada 15 Ogos 1945, General C.E. Shiro Itagaki telah menyerah kalah kepada Panglima Angkatan Tentera Bersekutu Lord Louis Mountbatten di Singapura, tanda tamatnya penjajahan Jepun di tanah Melayu. Parti Komunis Melaya mengambil kesempatan menguasai tanah Melayu melalui cawangan tenteranya, Malayan People's Anti-Japanese Army atau Bintang Tiga. Mereka melakukan keganasan sesuka hati dan menghukum sesiapa yang disyaki bekerjasama dengan Jepun. Mereka menggunakan alasan ini untuk membunuh penghulu dan orang Melayu. Mereka juga mengenakan berbagai cukai yang tinggi ke atas penduduk kampung. Pentadbiran Tentera British atau PTB ditubuhkan pada September 1945 sebagai suatu pentadbiran peralihan sebelum memperkenalkan Malayan Union yang telah dirancang. Pada 11 Oktober 1945, Sir Harold McMichael tiba di Port Swettenham. Kerajaan British telah mengutus beliau untuk mendapatkan persetujuan Raja-Raja Melayu terhadap penubuhan Malayan Union. Dalam jangka masa 2 bulan, McMichael berjaya mendapatkan tanda tangan Raja-Raja Melayu secara gesaan, paksaan dan tipu helah. Kertas putih penubuhan Malayan Union diluluskan oleh Parlimen British pada 22 Januari 1946 dan disebarkan kepada akhbar tempatan untuk siaran pada 25 Januari. Di antara kandungan penting cadangan Malayan Union ialah kuasa penuh diberi kepada King Inggeris untuk menggubal undang-undang. Majlis Penasihat Pusat Agama yang terdiri dari Raja-Raja Melayu dipengerusikan oleh Gubernur. Kewarganegaraan melalui prinsip jus soli di mana kerakyatan diberi berdasarkan tempat kelahiran seseorang. Ini bermakna anak seorang imigran boleh menjadi rakyat jika ia dilahirkan di tanah Melayu. Seorang pesuruh jaya negeri dilantik sebagai ketua pentadbir bagi setiap negeri. Manakala Majlis Raja-Raja Melayu hanya membincangkan soal agama Islam dan adat istiadat Melayu. Peraturan akan dibuat untuk memindahkan harta kepunyaan negeri Melayu dan negeri Selat kepada Malayan Union. Akhbar-akhbar berbahasa Melayu mula menyuarakan bantahan orang Melayu dan menggesa mereka supaya menentang Malayan Union. Pada 23 Januari 1946, Dato' On telah menghantar sepucuk surat kepada utusan Melayu.
beliau menyeru orang Melayu mengadakan satu kongres dan mencadangkan penubuhan United Malays Organisation atau UMO sebagai badan pendesak menentang Malayan Union. Orang-orang Melayu bangkit menentang rancangan Malayan Union melalui siri bantahan secara aman di seluruh tanah semenanjung. Raja-raja Melayu mula menyedari bahawa tanda tangan yang diberikan kepada McMichael adalah merupakan tanda penyerahan kuasa dan negeri kepada British. Lalu baginda raja-raja mengeluarkan surat bantahan menerangkan keadaan yang telah mendesak baginda. Sementara itu di Kuala Lumpur, Tuan Zainal Abidin bin Ahmad atau Zakbar telah berhubung dengan Datuk Panglima Bukit Gantang Perak, Datuk On bin Jaafar dan beberapa pemimpin lain untuk mengadakan satu kongres bagi menubuhkan sebuah pertubuhan Melayu. Pada 1 hingga 4 Mac 1946, buat pertama kalinya, 107 orang wakil dari 41 buah pertubuhan dan 56 orang pemerhati menghadiri Kongres Melayu yang bersejarah di Kelab Sultan Sulaiman, Kampung Baru, Kuala Lumpur. Dato' On telah dipilih sebagai pengerusi Kongres. Beliau menyampaikan ucapan pembukaan bersatulah yang telah membakar semangat ahli-ahli Kongres dahulu dan bangsa dan Melayu seluruhnya. Telah muncul seorang pemimpin Melayu yang dinanti-nantikan untuk membela nasib kaum Melayu. Semasa Kongres tersebut, Tuan Zakbar mencadangkan supaya nama pertubuhan yang dicadangkan oleh Dato' On, United Malays Organisation atau UMO, ditukar kepada United Malays National Organisation atau ringkasnya UMNO atau dalam bahasa Melayu, Pertubuhan Kebangsaan Melayu Bersatu. Tanpa menghiraukan tentangan orang Melayu, Kerajaan British mengisytiharkan Perjanjian Malayan Union akan berkuat kuasa mulai 1 April 1946. Dato' On segera memanggil satu kongres tergempar di Pejabat Ahbar Majlis. Kongres menetapkan dua perkara penting sebagai tindakan menentang Malayan Union. Pertama, meminta orang Melayu berkabung dengan melilit kain putih di songkok dari 1 hingga 7 April, tanda berkabung di atas kedatangan Malayan Union. Kedua, meminta raja-raja Melayu supaya tidak hadir di istiadat pelantikan Gabenor Malayan Union. Pada pagi 1 April 1946, Dato' On, Datuk Haji Wahab Toh Muda dan Datuk Nik Ahmad Kamil pergi menghadap raja-raja di Station Hotel untuk merayu supaya memulakan upacara pelantikan gubernur. Beribu-ribu orang Melayu memakai songkok berlilit putih turut sama berkumpul di hadapan Station Hotel. Akhirnya, raja-raja bersetuju memulakan upacara tersebut. Sementara itu, upacara perasmian Malayan Union dilangsungkan di Padang Kelab Selangor dengan Sir Edward Jenn mengangkat sumpah sebagai gubernur. Sultan Perak, Selangor, Pahang, Kedah, Negeri Sembilan dan Perlis bertemu di Istana Iskandariah, Kuala Kangsa pada 15 April 1946 dan sebulat suara bersetuju membantah penubuhan Malayan Union. Bantahan itu disampaikan kepada Kerajaan British di England. Kongres Melayu yang ketiga diadakan di Istana Besar Johor Bahru selama 2 hari. Di hari pertama Kongres, iaitu 11 Mei 1946, UMNO ditubuhkan dengan rasminya. 58 wakil dari 29 pertubuhan dan 30 pemerhati telah hadir. Dato' On telah dilantik sebagai Yang di-Pertua UMNO yang pertama. Bermulalah langkah
Perjuangan bangsa menentang penjajah dari berkuasa. Melayu bersatu menegak nusa, lahirlah UMNO menabur jasa. Ahli Parlimen British Gammons dan Williams dijemput oleh UMNO pada bulan Mei 1946 untuk menyaksikan keadaan sebenar penentangan terhadap Malayan Union. Mereka terperanjat menyaksikan kebangkitan semangat nasionalisme di kalangan orang-orang Melayu. Dalam satu perbahasan di House of Commons, Gammons mendesak supaya mengadakan satu perjanjian baru menggantikan Malayan Union. Selepas hanya dua bulan penubuhan UMNO, pada 3 Julai 1946, Kerajaan British bersetuju untuk menubuhkan pemerintahan berbentuk persekutuan. Pada 24 dan 25 Julai 1946, satu persidangan di antara Raja-Raja Melayu, Wakil UMNO dan Sir Edward Jenn diadakan di King's House dan terbentuklah satu jawatan kuasa membentuk rang perlembagaan persekutuan. Golongan yang tidak berpuas hati dengan penolakan kerakyatan jus soli di dalam perlembagaan persekutuan menubuhkan satu badan yang dinamakan All Malaya Council of Joint Action atau AMCJA, diketuai oleh Tan Cheng Lock. Antara parti yang bekerjasama ialah Parti Kebangsaan Melayu-Melaya, PKMM, dan Malayan Indian Congress, MIC. Pada 1 Februari 1948, termeterailah perjanjian yang ditandatangani oleh Raja-Raja Melayu di King's House dan terbentuklah Persekutuan Tanah Melayu secara rasmi. Di antara kandungan Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu ialah Raja-Raja Melayu kekal sebagai pemerintah di negeri masing-masing. Taraf kerakyatan diperketatkan. Residen British digantikan dengan Menteri Besar. Pesuruh Jaya Tinggi British menjadi ketua dan dibantu oleh Majlis Kerja Persekutuan, Majlis Mesyuarat Undangan dan Majlis Mesyuarat Negeri. Sir Edward Jenn dilantik menjadi Pesuruh Jaya Tinggi yang pertama. Sebaik sahaja keadaan mengizinkan, undang-undang akan dibuat bagi mengadakan pilihan raya. Terhapusnya Malayan Union dan terbentuknya Persekutuan Tanah Melayu adalah hasil kerjasama antara Raja-Raja dan UMNO. Satu hakikat yang tidak harus dilupakan ialah kejayaan ini merupakan hasil dari perjuangan yang bersungguh-sungguh oleh UMNO sehingga berjaya menggulingkan Kerajaan Malayan Union dan mengembalikan hak orang Melayu, kedaulatan Raja-Raja dan maruah negara. Malayan Union berkuburlah sudah, UMNO berjuang mengorak langkah. Liku merdeka tidaklah mudah, kebijaksanaan sebab
sebagai wadah. Dalam bulan Jun 1948, Parti Komunis Melaya atau PKM melancarkan gerakan bawah tanah untuk menggulingkan kerajaan persekutuan dan mendirikan sebuah kerajaan Republik Komunis melalui pemberontakan bersenjata. Keganasan Komunis semakin menjadi-jadi dan memaksa kerajaan persekutuan mengisytiharkan undang-undang darurat di seluruh tanah Melayu pada 12 Julai 1948. UMNO menyeru orang Melayu membantu kerajaan menentang Komunis. Berpuluh ribu orang Melayu menyertai tentera, polis dan pasukan sukarela sehingga tertubuhnya pasukan Home Guards. Anak-anak Melayu bangkit menentang Komunis dengan penuh semangat. Perjuangan menentang Komunis ini telah dapat menyelamatkan tanah Melayu. Rancangan BRICS diperkenalkan oleh Sir Henry Gurney pada tahun 1950. Sir Harold Rowden BRICS dilantik menjadi pengarah operasi. Rancangan ini bertujuan menyekat bekalan wang, maklumat, ubat-ubatan dan makanan kepada Komunis dengan memindahkan penduduk Cina di pinggir hutan ke kawasan baru. Tindakan British ini telah membuka peluang kepada lebih dari 400,000 orang Cina memiliki tanah dan perkampungan baru. Rida ditubuhkan secara rasmi oleh British pada 25 April 1951. Dato' On dilantik sebagai pengerusi. Penubuhan Rida merupakan satu imbuhan British kepada orang Melayu di atas tolak ANSO dalam soal kerakyatan dan pembukaan perkampungan baru orang-orang Cina. Rida kini dikenali sebagai MARA. Sebahagian besar anggota PKM terdiri dari kaum Cina. Beberapa pergaduhan dan ketegangan kaum telah berlaku di antara orang Cina dan Melayu. Kerjasama kaum merupakan salah satu syarat British untuk kemerdekaan. Atas dasar itu, Dato' On telah menjemput seramai 21 orang ketua berbagai kaum berkumpul untuk mencari jalan memperbaiki hubungan di antara kaum. Terbentuklah Communities Liaison Committee atau CLC. Pada September 1949, CLC telah mengeluarkan satu peristiharaan. Antara kandungannya, hal kerakyatan dipertimbangkan semula dengan memberi kelonggaran kepada kaum lain. Pilihan raya diadakan bagi majlis-majlis perbandaran dan negeri-negeri yang bersedia. Hak-hak mengundi hendaklah berdasarkan kerakyatan persekutuan. Pembentukan sistem pendidikan yang mewajibkan penggunaan bahasa Melayu dan Inggeris. Dato' On telah membawa cadangan CLC ke Majlis Agong UMNO pada 20 Mei 1950. Isu kerakyatan telah mendapat kecaman hebat perwakilan UMNO. Walau bagaimanapun, dalam satu persidangan UMNO di Kuala Lumpur pada 11 Jun 1950, cadangan kerakyatan CLC diterima dengan tambahan syarat. Pada Jun 1951, Dato' On mengambil keputusan meninggalkan UMNO setelah cadangan beliau untuk membuka keahlian kepada orang bukan Melayu ditolak. Saat Melayu terumbang-ambing, hadir Dato' On untuk membimbing. Walau haluan kini
berpaling, jasa baktinya diingat sering. Di dalam pertandingan Majlis Agung UMNO di Hotel Majestic, Kuala Lumpur pada 26 hingga 28 Ogos 1951, Tunku Abdul Rahman telah berjaya memenangi jawatan Yang di-Pertua UMNO, manakala jawatan Timbalan Presiden dimenangi oleh Tun Abdul Razak. Mula-mulanya apabila Dato' On tarik diri daripada UMNO, kawan-kawan saya yang terkenal sebagaimana Tun Abdul Razak dan Tan Sri Syekh Ahmad, Menteri Besar Polis, dan seorang daripada tu orang Johor sebagai Datuk Ali Raya, dan orang Pulau Pinang adalah minta saya terima jawatan ganti Datuk On itu. Memanglah saya pada waktu itu menjadi pendakwa raya, Deputy Public Prosecutor. Saya dengan suka hati menerima apa saja, terima, saya puas hati dan saya akan menjalankan tugas saya yang baru ini. Dato' On melancarkan Parti Kemerdekaan Melaya atau IMP dengan dasar untuk menjadi parti berbilang kaum pada 16 September 1951. Pada awalnya, IMP disokong oleh Tan Cheng Lock, KL Devasa dari MIC dan EEC Turai Singam dari Persatuan Ceylon. Sir Gerald Templer dilantik menjadi Pesuruh Jaya Tinggi British yang baru pada 6 Oktober 1951 setelah Sir Henry Gurney terbunuh dalam satu serangan hendap komunis di Bukit Fraser. 2 Disember 1951, Tunku, CM Yusof, Tun Razak dan Tun Saadun Jube menemui Oliver Littleton, setiausaha tanah jajahan takluk British di King's House, Kuala Lumpur. Dengan tegas dan berani, Tunku menyatakan tidak puas hati terhadap beberapa pindaan British ke atas pentadbiran tanah Melayu yang telah menghilangkan kepercayaan orang Melayu. Beliau turut menyatakan keazaman UMNO untuk mencapai kemerdekaan. Permuafakatan awal di antara UMNO MCA bermula dalam menghadapi pilihan raya Majlis Bandaran Kuala Lumpur pada Februari 1952. Kerjasama ini telah membuahkan kemenangan 9 kerusi dari 12 yang dipertandingkan. Kerjasama ini diteruskan di peringkat Majlis Bandar Johor, Kedah dan Negeri Sembilan. Beberapa rundingan meja bulat telah diadakan bermula 3 Februari 1953 di antara UMNO dan MCA. Tunku meletakkan syarat bahawa MCA hendaklah menerima dan mengiktiraf bahawa negeri ini adalah negeri Melayu dan segala keutamaan terletak kepada orang Melayu. Dasar ini dipersetujui dan akhirnya melahirkan Perikatan UMNO MCA yang mewakili dua kaum terbesar tanah Melayu. British merasa bimbang terhadap kerjasama UMNO MCA. British khasnya Malcolm MacDonald ingin melengahkan kemerdekaan tanah Melayu. Lalu mereka menyokong Dato' On menaja persidangan kebangsaan dengan hasrat melaga serta memecah belahkan berbagai kaum. Namun persidangan pada 27 April 1953 tersebut gagal mendapat sokongan parti yang penting. Pada Ogos 1953, Perikatan UMNO MCA pula mengadakan konvensyen kebangsaan dengan dihadiri 13 pertubuhan lain. Tujuannya untuk mewujudkan persefahaman di antara berbagai kaum supaya bersatu hati dalam usaha menuntut kemerdekaan.
Atas desakan Konvensyen Kebangsaan, British menubuhkan jawatan kuasa pilihan raya pada Julai 1953. UMNO MCA mengadakan laporan minoriti, manakala British dan Raja-Raja Melayu mengadakan laporan majoriti. Laporan majoriti dikeluarkan pada Januari 1954. UMNO MCA menolak laporan majoriti dan mendesak laporan minoritinya dijadikan asas persiapan pilihan raya. Mereka menuntut supaya ahli majlis yang dipilih sebanyak 60 orang daripada 98 dan bukannya 44 dari 92 seperti cadangan British. British yang ingin melengahkan penyerahan pemerintahan kepada rakyat telah menolak desakan UMNO MCA. Tunjuk perasaan dengan membakar kertas putih pilihan raya dilakukan di beberapa UMNO bahagian kerana menentang penangguhan pilihan raya. UMNO MCA mengambil keputusan mengemukakan cadangan mereka terus kepada setiausaha pejabat tanah jajahan di London, Oliver Littleton. Orang ramai mendermakan wang ringgit dan barangan kemas bagi membiayai rombongan tungku dan TH Tan ke London pada 21 April 1954. Rombongan itu hanya dapat menemui Littleton pada 14 Mei. Littleton berkeras membenarkan 52 orang ahli yang dipilih sahaja dari 98 orang dan pilihan raya hanya boleh diadakan pada tahun 1955. Pada 1 Julai 1954, UMNO bertindak menghadap raja-raja untuk meminta sokongan di atas tuntutan UMNO MCA. Pertemuan dengan raja-raja itu membimbangkan British. Pesuruh Jaya Tinggi yang baru, Sir Donald MacGillivray, telah menjemput tungku untuk berunding di atas kapal HMS Alert. Jadi masa British tengok, kita mean business katanya, makna kita nak keras sungguh-sungguh, dia minta saya berjumpa dengan dia. High Commissioner masa itu, MacGillivray. Dan minta jumpa atas kapal, kapal Alert. Jadi Dr. Ismail dengan saya, dengan Tun H.S. Lee, pergilah atas Alert, jumpa pukul 11 malam. British bersetuju meminta pandangan parti yang bakal memenangi majoriti kerusi dalam pilihan raya kelak untuk melantik 5 orang ahli. Tungku bersetuju memandangkan ia paling hampir dengan tuntutan asal sebanyak 60 kerusi. Dalam bulan Mac 1955, Kerajaan British mengumumkan tarikh pilihan raya pada 27 Julai 1955 dan penamaan calon pada 15 Jun 1955. Sementara itu, gerakan menentang kertas putih pilihan raya telah membuka mata MIC untuk berbaik-baik dengan UMNO MCA. Maka lahirlah Gabungan Perikatan UMNO MCA MIC pada April 1955. Selepas hal itu, kita dah bersetuju bekerjasama dengan MCA, bersetuju bekerjasama dengan MIC, itu tingkatan yang tiga. Jadi dapat kita kumpulkan semua bangsa yang dalam Malaysia supaya bersatu padu. Dan telah bersatu padu dan terima ketuaan saya ini, dan saya berasa adalah ini menjadi satu kegunaan yang besar. Satu ajimat yang besar, saya tak boleh duduk diam lagi dengan ajimat ini, melainkan guna sehabis-habis jauh yang saya boleh gunanya. Dalam satu perbincangan menghadapi pilihan raya, persidangan UMNO memutuskan 40 kerusi diberi kepada UMNO, memandangkan 84% pengundi terdiri dari orang Melayu. Setelah bertolak ansur, perikatan membuat keputusan 35 kerusi untuk UMNO, 15 MCA dan 2 MIC. UMNO menerima cadangan ini demi memelihara perpaduan dan kerjasama di antara parti perikatan.
dalam pilihan raya 1955, Perikatan telah memenangi 51 kerusi dan satu dimenangi oleh PAS. Ini membuktikan sokongan besar rakyat terhadap Perikatan. Pada 31 Julai 1955, satu kerajaan peralihan telah dibentuk oleh Perikatan dengan Tunku Abdul Rahman selaku Ketua Menteri. Pada 9 September 1955, Kerajaan Perikatan pimpinan Tunku telah mengisytiharkan pengampunan beramai-ramai kepada komunis walaupun tanpa restu Kerajaan British. Melihat sokongan rakyat kepada Perikatan, PKM telah menulis surat kepada Tunku untuk berunding. Rundingan baling telah berjalan selama 2 hari bermula 29 Disember 1955. Kerajaan diwakili Tunku, Tan Cheng Lock dan David Marshall. PKM diwakili Chin Peng, Chin Tien dan Rashid Maidin. Kerajaan menolak desakan PKM supaya diiktiraf sebagai parti yang sah. Chin Peng enggan menerima syarat-syarat kerajaan supaya membubarkan PKM dan menerima tawaran pengampunan. Dalam manifesto Perikatan, tarikh kemerdekaan ditetapkan 4 tahun dari pilihan raya 1955. Tarikh ini telah dipercepatkan atas desakan pemuda UMNO. Tun Saadon Jube telah menemui Haji Ahmad Badawi di rumahnya di Kepala Batas pada tahun 1955. Haji Abdullah Fahim, datuk kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Abdullah Haji Ahmad Badawi, seorang ahli falak, telah membuat ramalan bahawa kemerdekaan negara tidak boleh diperlewatkan bagi mengelakkan berbagai angkara dan memberi tarikh 31 Ogos 1957 sebagai tarikh kemerdekaan. Pada 1 Januari 1956, sekali lagi rombongan Perikatan bertolak ke London bagi memohon kemerdekaan Tanah Melayu. Rombongan bertolak dari pelabuhan Tanjung Pagar, Singapura menaiki kapal MV Asia. Rundingan kemerdekaan dengan pihak British berlangsung hampir 20 hari. Pada 8 Februari 1956, temeterai perjanjian di antara rombongan kemerdekaan dan Allan Lennox Boyd. Tarikh 31 Ogos 1957 bagi kemerdekaan Tanah Melayu dipersetujui. Pada 20 Februari 1956, rombongan kemerdekaan telah mendarat di lapangan terbang Batu Berendam. Di padang Bandar Hilir Melaka, Tunku menafaskan peristiharan tarikh kemerdekaan Tanah Melayu. Tunku dengan nama Allah Yang Maha Murah lagi Maha Kesian, saya atas nama rakyat Melayu mengisytiharkan bahawa kemerdekaan penuh persatuan Tanah Melayu di dalam Commonwealth menurut perjanjian yang telah dicapai di London akan dilaksanakan pada 31 hari bala bulan Ogos tahun 1957. Puan. Sumpah Hang Tua benar belaka, takkan Melayu hilang di dunia. Usaha dan tekad makin membara. Kemerdekaan semakin
semakin nyata. Sebuah Suruhanjaya bebas yang diketuai oleh Lord Reed dibentuk pada Mac 1956 bagi menyediakan draft perlembagaan Tanah Melayu. Pada 7 Februari 1957, show Suruhanjaya Reed disebarkan kepada umum. Orang Melayu menentang show Suruhanjaya berkenaan perkara berikut. Dasar jus soli kepada rakyat yang lahir selepas merdeka. Kedudukan istimewa Melayu dihadkan kepada 15 tahun. Pelaksanaan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan selepas 10 tahun merdeka. Manakala golongan Cina di luar MCA pula mahukan bahasa Cina sebagai bahasa rasmi dan sekolah Cina sebagai sekolah kebangsaan. Pada 9 Mei 1957, Tunku bersama Tun Abdul Razak, Ong Yok Lim, VT Sambantan dan Wakil Raja-Raja Melayu berlepas ke London sekali lagi bagi menyatakan tentangan terhadap show Suruhanjaya Reed. Dalam rundingan tersebut, pindaan dibuat di mana tiada sebarang had 15 tahun bagi hak-hak istimewa orang Melayu. Bagaimanapun, tuntutan orang Melayu dari segi kerakyatan terpaksa diketepikan demi memelihara perpaduan kaum. Pada 5 Ogos 1957, perjanjian kemerdekaan ditandatangani oleh Raja-Raja Melayu di King's House, Kuala Lumpur. Tepat jam 12 malam, 30 Ogos 1957, bendera Union Jack diturunkan di Padang Kelab Selangor, tanda tamatnya penjajahan British. Bendera Persekutuan Tanah Melayu dinaikkan dan lagu Kebangsaan Negaraku dimainkan buat pertama kalinya. Pada 31 Ogos 1957, istiadat pemasyuran kemerdekaan diadakan di Stadium Merdeka. Tunku Abdul Rahman membacakan peristiharaan kemerdekaan. Menjadi sebuah negara demokrasi yang merdeka dan yang berdaulat serta berdasarkan kepada kebebasan dan keadilan dan mengekalkan keamanan di antara skala bangsa. Kuala Lumpur, 31 bulan Ogos 5. Merdeka! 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 Masing-masing mahu sadar di atas tanggungan masing-masing. Kerana hendak mencapai kemerdekaan, senang lagi daripada hendak mengekalkan kemerdekaan apabila telah tercapai. Dengan ini, saya pulangkan segala-gala pujian kepada Allah Subhanahu Wa Taala.